Shalom dan selamat hari Minggu saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan. Puji Tuhan, keadaan sekarang sudah bertambah baik dan kita semua sudah boleh keluar bekerja dan bisnes pun sudah buka. Dan walaupun kita sudah 2 bulan terkurung di dalam rumah, tetapi saat ini ada banyak cabaran, tetapi saya yakin kita semua dapat mengatasi segala cabaran dengan bantuan Tuhan kita. Ada orang katakan mereka seperti salahkan Tuhan kerana Tuhan mengizinkan begitu dahsyat kemusnahan ekonomi, kematian dan sebagainya. Bagi saya, sebenarnya penyakit COVID ini adalah datangnya dari makanan kelawar yang dilarang Tuhan. Kita tidak boleh menyalahkan Tuhan, tetapi kita harus bersyukur. Hari ini kita akan belajar tentang bersyukur dalam saat kesesakan. Kita harus bersyukur kerana kita lihat begitu banyak orang yang dapat penyakit COVID-19 tetapi telah sembuh. Ya, siapa yang memberi kesembuhan? Pikirkanlah, saat ini dunia tidak ada ubat, tetapi 80% lebih yang sakit, yang menghadapi penyakit ini sudah sembuh. Kita boleh bersyukur kepada siapa? Kita boleh berterima kasih kepada siapa? Hanya kepada Tuhan kita. Sebab Tuhan kita ini memang Tuhan yang mengasihi. Dia telah memberi kepada kita semua tubuh yang mempunyai mekanisme untuk melawan penjangkitan apa-apa jenis virus, bakteria. Badan kita ini unik. Ia boleh mengatasi virus dan bakteria. Dan walaupun virus ini bukan datang dari Tuhan, tetapi datang dari kelawar, maka tubuh kita dapat mengatasinya. Juga Tuhan memberi kita akal budi untuk mengelakkan diri kita dari penyakit ini. Dia memberi kita hikmat kepada kerajaan kita bagaimana mengkawal situasi. Memang ada kerugian yang besar. Ada banyak majikan memang mengalami kerugian yang besar. Tetapi saya percaya akhirnya kita akan kembali dan segala akan kembali juga situasi seperti sebelumnya itu. Jadi kita di Malaysia sangat bersyukur ya, kerana dari jumlah 6,872 kes, 55,000 sudah sembuh dan keluar dari hospital. Iaitu angka yang tinggi, yang sembuh 80% ke atas. Dan
ada juga kematian 100, mungkin 10, 11 begitu ya. Dan kita tetap bersyukur. Ya. Sebelum itu kita masuk ke khotbah pagi ini. Saya ingin menyampaikan salam saya dan Pastor Geraldine dan keluarga saya, Joel, Whitney, Pearl dan Jolene, kepada jemaat yang saya hormati dan mengasihi. Dan sebelum kita masuk khotbah pagi ini, mari kita berdoa. Tuhan, kami ucap terima kasih kerana walaupun kami masih dalam PKP, tetapi untuk kami mendapat cari makan, sumber kehidupan kami sudah terbuka kembali. Waktu kami ada dalam PKP, Tuhan telah membantu kami dengan makanan, dengan membantu kami dari segi kewangan melalui pemerintah. Tuhan telah memberi perlindungan dan menjaga kesihatan kami semua. Dan apa yang kami telah melalui Tuhan, sampai hari ini kami ucap terima kasih. Dan pagi ini Tuhan, kami akan membaca dan belajar dari firman-Mu. Biarlah Roh Kudus memimpin saya dan pendengar supaya firman-Mu akan memberkati mereka, akan membawa mereka ke level yang lebih tinggi. Kuatkan iman kami semua Tuhan. Ubahkan hati kami Tuhan untuk mengasihi-Mu, untuk menyembah-Mu. Kami serahkan segalanya ke dalam tangan Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Tajuk pagi ini adalah hati yang menyembah. Sebab waktu yang kita telah melalui adalah waktu yang susah dan mencabar. Kita serupa berada di dalam badai, tetapi Tuhan telah melindungi kita. Selama 2 bulan ini kita tidak dapat beribadah bersama-sama. Tetapi saya fikir yang ada lebih penting dari kita beribadah bersama-sama ialah menyembah Tuhan. Sebab bila kita menyembah Tuhan, bukan perlu orang ramai. Bukan kita perlu berjumpa satu sama lain untuk menyembah Tuhan. Memang di gereja kita menyembah Tuhan, tetapi keinginan Tuhan adalah kita menyembahnya dengan secara pribadi. Dan saya lihat di kehidupan, saya belajar juga dari kehidupan Daud. Jadi pagi ini kita akan buka 1 Samuel pasal 16 ayat 14 hingga ayat 18 dan kemudian ayat 23. Saya ulangi. Pembacaan firman Tuhan pagi ini kita ambil dari 1 Samuel pasal 16 ayat 14 hingga 18 dan 23. Kalau ada Alkitab silakan buka ya. Nanti boleh belajar memahami firman ini. Tajuk hati yang menyembah. Kita kenal siapa Daud. Dia
hidupnya sangat luar biasa dan kita tahu dari kecil dia boleh membunuh binatang-binatang liar yang ingin makan domba-domba yang di bawah jagaannya. Tapi Daud berjaya membunuh beruang, serigala dan sebagainya. Ya. Jadi kita sekarang terus membaca apa yang bagaimana Tuhan pakai Daud. Ayat 14, tetapi roh Tuhan telah mundur daripada Saul dan sekarang ia diganggu oleh roh jahat yang daripada Tuhan. Ayat 15, lalu berkatalah hamba-hamba Saul kepadanya, ketahuilah roh jahat yang daripada Allah mengganggu engkau. 16, baiklah, Tuanku menitahkan hamba-hambamu yang di depanmu ini mencari seorang yang pandai main kecapi. Apabila roh jahat yang daripada Allah itu hinggap padamu, haruslah ia main kecapi, maka engkau merasa nyaman. Ayat 17, berkatalah Saul kepada hamba-hambanya itu, carilah bagiku seorang yang dapat main kecapi dengan baik dan bawalah dia kepadaku. Ayat 18, lalu jawab salah seorang hamba itu, katanya, sesungguhnya aku telah melihat salah seorang anak laki-laki Isai orang Bethlehem itu yang pandai main kecapi. Ia seorang pahlawan yang gagah perkasa, seorang prajurit yang pandai bicara, elok perawakannya, dan Tuhan menyertai dia. Ayat 23, dan setiap kali apabila roh yang daripada Allah itu hinggap pada Saul, maka Daud mengambil kecapi dan memainkannya. Saul merasa lega dan nyaman dan roh yang jahat itu undur daripadanya. Sebelum saya lanjutkan, kenapa di sini ada tertulis roh jahat yang daripada Tuhan? Bagi saya, seperti kita manusia yang jahat dari Tuhan. Sebab saya percaya roh jahat juga dan manusia dan malaikat kesemuanya dari Tuhan, ciptaan Tuhan. Ya. So saya tafsirkan bahawa bukan Tuhan utuskan roh jahat. Hanya kita boleh baca roh jahat, ya, roh jahat, ya, tidak supaya tidak mengkelirukan kamu. Roh jahat yang daripada Tuhan, kamu boleh anggap sebagai roh jahat. Ya. Ayat 14 kita lihat, tetapi roh Tuhan telah undur. Apabila roh Tuhan undur, ada sebabnya roh Tuhan undur. Dan sebab utama roh Tuhan undur adalah kerana kita masih hidup dalam dosa. Jadi apakah Saul, Raja Saul? Raja Saul, raja pertama Israel, dipilih Tuhan. Ya, dipilih. Tetapi akhirnya berdosa terhadap Tuhan. Ya, kita boleh baca, kamu boleh baca pasal 15, kamu baca, kamu boleh tahu kenapa Tuhan anggap Saul telah berdosa terhadap dia. Kita boleh lihat waktu Tuhan undur, kosongan itu diganti dengan yang datang itu kerana Tuhan tidak ada, Tuhan tidak sudah undur, datanglah roh jahat. Jadi waktu Tuhan
ada bersama Saul, roh jahat tidak dapat mengganggu Raja Saul. Tetapi kerana Raja Saul telah berdosa, Tuhan akan undur. Dan kalau kita jemaat berdosa, kita harus tahu, harus mengerti bahawa Tuhan telah undur dari kita. Kita tidak ada lagi pertolongan dari Dia. Kadang-kadang kita tidak tahu kesalahan kita. Kita tahu kita hidup dalam dosa, tetapi kita tidak tahu akibatnya dosa dalam hidup kita adalah Tuhan mengundurkan dirinya dari kita. Bila roh jahat datang, dia membawa gangguan. Bila Tuhan bersama Saul, Saul ada damai sejahtera Tuhan. Bila Tuhan undur damai sejahtera Tuhan, tidak ada bersama Raja Saul, dan datanglah roh jahat membawa gangguan. Roh jahat membawa gangguan, memberi kita banyak problem, ya, mengambil kita punya akal, kita punya minda, kadang-kadang buat kacau, ganggu kita punya minda, sampai kadang-kadang kita jatuh sakit, ya, kerana gangguan roh. Ada juga mungkin akibat kesihatan, ada juga akibatnya gangguan roh bila kita ada problem di dalam kehidupan kita, ya. Untuk kita mengatasi segala gangguan roh, kita senang saja, kita harus mengandalkan Tuhan, dan kita harus tahu bila kita mengandalkan Tuhan, Tuhan menyertai kita. Itu yang senang, ya. Dan kita harus lihat di ayat 18. Saya akan lalu dengan cepat, ya. 18 katakan Tuhan menyertai Daud. Tuhan menyertai Daud. Saya tanya kepada kamu pagi ini, kenapa Tuhan menyertai Daud? Saya percaya sebelum Tuhan menyertai Daud, apa yang berlaku? Saya percaya Daud mencari Tuhan terdahulu. Daud hidupnya berkenan kepada Tuhan. Hidupnya percaya kepada Tuhan. Segala dalam hidupnya dia beri penghormatan dan bersyukur kepada Tuhan. Dia mengasihi Tuhan dengan luar biasa. Dia mengkarang puisi, dia menyanyi, dia memain kecapi. Saya percaya dia tidak main lagu rock, lagu cinta dan pop yang lagu, ya, lagu. Tetapi saya percaya hidup Daud luar biasa. Kerana itu dia mengasihi Tuhan begitu luar biasa. Tuhan menyertai dia dan mengasihi dia dan melindungi dia, memberi dia kekuatan yang luar biasa untuk membunuh binatang, untuk membunuh Goliat, ya. Sebab dia tahu Daud kenal Tuhan, siapa Tuhan. Bukan seperti kita, tapi Daud betul-betul kenal Tuhan. Daud menyembah Tuhan setiap saat, saya percaya setiap hari. Perhubungan harus jalannya seperti dua hala, bukan sehala. Perhubungan dengan Tuhan, dengan Daud adalah dua hala. Ya. Kita sering perbudakan Tuhan. Hanya doa untuk minta dari Tuhan. Kita seperti perbudakan Tuhan.
Kita hanya datang waktu kesesakan dan hilang ke duniawi waktu kita senang. Kita hanya mencari Tuhan waktu kita perlu Tuhan. Bukan Daud ya. Daud berlainan daripada ramai manusia. Dia luar biasa. Dan sekarang kita lihat ayat 23. Saya baca untuk mengingatkan kepada kamu. Ayat 23, dan setiap kali apabila roh yang daripada Allah itu hinggap pada Saul, maka Daud mengambil kecapi dan memainkannya. Saul merasa lega dan nyaman, dan roh yang jahat itu undur daripadanya. Ini adalah, saya panggil ayat ini adalah tapak tempuran. Tapak tempuran. Bagaimana kita lihat? Setiap kali roh jahat hinggap pada Saul, mungkin saya tidak tahu beberapa lama ya, mungkin beberapa minggu, bulan atau tahun, waktu siang, waktu malam, tetapi Daud dia bertugas di situ, dia setia kepada rajanya, dia tetap menjalankan tugasnya dengan baik. Itu saya percaya adalah sikap Daud. Setiap kali datang gangguan pada Raja Saul, Daud bangun cepat-cepat mengambil kecapi dan memainkannya. Dan Saul merasa lega dan nyaman. Ya, dikatakan Saul merasa lega dan nyaman bila roh yang jahat itu undur daripadanya. Bagaimana Daud mencapai sukses di sini? Mari kita pikirkan. Bagaimana Daud memainkan kecapinya dan membawa sukses? Fikir, nombor satu. Fikir, Daud main kecapi, lagu apa yang dia mainkan? Yang kedua, apakah roh jahat itu keluar kerana hanya mendengar kecapi Daud? Jadi, apa jawapan kamu? Jadi, saya tanya kamu, jika kamu adalah Daud, lagu apa yang engkau akan mainkan bagi kepada Raja Saul? Daud memainkan lagu yang diciptanya, lagu yang memuji Tuhan, menyembah Tuhan. Sebab kita tahu kehidupannya dari kecil, dia telah mengasihi Tuhan dan hidupnya adalah seorang penyembah, seorang nyanyi, seorang pemain muzik. Dia adalah one man band, main, nyanyi, memuji, dan habis tulis lagu baru, melihat kebaikan keindahan Tuhan. Setiap kali dia tulis watak Tuhan yang begitu indah dalam puisinya. Hari ini kita dapat Mazmur, kebanyakan lagu-lagu daripada Raja Daud. Jadi Daud mainkan kecapi, dia akan mainkan lagu, dia akan nyanyi. Saya percaya dia akan nyanyi lagunya sendiri, lagu memuji Tuhan. Roh itu keluar bukan kerana mendengar kecapi, tetapi setiap kali Daud menyanyi, hadirat Tuhan turun. Bila hadirat Tuhan turun di tepi Daud, di mana Daud sedang bermain, dia datang, hadirat Tuhan datang, dan kita tahu Raja Saul berdekatan, dan Roh Kudus itu akan tinggalkan kerana hadirat Tuhan. Hadirat Tuhan itu bersama siapa? Bukan bersama Saul,
tetapi bersama Daud. Waktu Daud menyanyi menyembah, hadirat Tuhan turun kepada Daud. Dan kerana hadirat Tuhan di situ, roh jahat undur dirinya dan Raja Saul rasa nyaman kembali. Dan bukan Tuhan memberi nyaman kepada Saul. Ya, saya percaya itu yang berlaku. Dan waktu Daud sudah letih, dia berhenti main, dan Tuhan akan undur dari sana, memberi peluang untuk roh jahat kembali, dan ini berlaku, terus berlaku. Saya tidak begitu pasti berapa lama ya, tetapi ini yang berlaku. Jadi ajaran yang kita boleh belajar ya. Kita lihat Daud menyembah Tuhan, hadirat Tuhan turun. Hadirat Tuhan turun kepada Daud, roh jahat undur. Bila roh jahat undur, Saul merasa lega dan nyaman. Daud berhenti bermain kecapinya, hadirat Tuhan tidak ada di sana, kembalilah roh jahat mengganggu Saul. Ayat 18, penyertaan Tuhan itu menunjukkan kehidupan Daud yang berkenan kepada Tuhan. Tiada manusia atau binatang atau roh jahat atau musuh dapat mengatasi Daud waktu Tuhan menyertainya. Waktu musuh menentang ingin membunuh Daud, kuasa Tuhan ada bersama Daud, dan musuh Daud tidak dapat menyentuh Daud. Seperti waktu Musa dikejar oleh tentara Firaun ya, Mesir. Siapa yang melawan? Kita tahu bahawa bukan tentara Israel yang melawan tentara Mesir, tetapi malaikat Tuhan. Kerana Tuhan menyertai Bani Israel yang keluar dari Mesir, maka Tuhan beritahu kepada Bani Israel, orang Israel, kepada Musa, kamu duduk diam-diam, saya akan berperang bagi kamu. Itulah kesungguhan, kehebatan waktu kita tahu Tuhan sedang menyertai kita. Untuk penutup, kerana penyertaan Tuhan berada dengan Daud, waktu Daud memainkan kecapi dan menyanyikan mazmurnya, hadirat Tuhan turun dan roh jahat undur dari situ. Pagi ini Tuhan sedang mencari Daud di dalam kita. Tuhan sedang mencari hati yang menyembah. Ibrani pasal 13 ayat 15 katakan, sebab itu marilah kita oleh Dia senantiasa mempersembahkan korban syukur kepada Allah, iaitu ucapan bibir yang memuliakan nama-Nya. Tuhan memberkati. Amin.